Hai, Assalamualaikum. Welcome to my channel. Saya Azhar. Ini video part 2 tau. Sila tengok video part 1 dulu. Kalau tak nanti tak faham pula. Jom kita mula dengan suction test angkat belon. Semua vacuum ni boleh angkat belon sehingga 2 kilo yang ada air dekat dalam. So saya teruskan dengan buat 3 kilo. Vacuum Philips FC6901 boleh angkat sehingga 3 kilo. Kin VC9679 hanya boleh angkat takat 2 kilo, yang 3 kilo dia tak boleh angkat. Coven K6 boleh angkat sehingga 3 kilo, tiada masalah. Hurricane C11 Pro tak boleh angkat 3 kilo, takat 2 kilo sahaja. Sama juga dengan Dima VC01 Max, tidak boleh angkat yang 3 kilo. DBRD 18 pun sama, tidak boleh angkat yang 3 kilo, hanya 2 kilo sahaja. Coven K9 pun tidak boleh mengangkat yang 3 kilo, hanya boleh angkat yang 2 kilo sahaja. Saya bagi markah 0 sehingga 3. Yang boleh mengangkat sehingga 2 kilo saya bagi 1 markah. Ini adalah markah yang saya bagi untuk vacuum test 1 lifting balloons. Okey, sekarang kita sambung ke suction test 2 powder and grain. Kita buat atas hard floor dulu. Vacuum Philips FC6901, dia punya suction memang bagus. Kita boleh pilih yang mana satu yang kita nak, power 1, 2, 3. Selalunya kalau yang banyak-banyak macam ni power 2 and 3 lah. Dekat sini saya kena angkat-angkat sikit sebab kalau tak angkat nanti yang kacang-kacang dan cat food tu dia tak masuk. Dalam video ni, yang ni saya guna takat power number 2 sahaja. Boleh nampak dekat sini serbuk dan cat food semua naik, hanya tertinggal satu kacang dekat bawah. Kin VC9679. Untuk kotoran macam ni saya kena guna power number 2, okey. Walaupun powernya hanya 8 kPa, dia boleh buat kerja dengan baik. Boleh nampak dekat sini permukaan bersih, ada satu kacang tertinggal dekat bawah. Untuk Coven K6, saya tak perlu sangat nak angkat-angkat sebab dia punya gate ada banyak dan besar. Saya guna power number 2. Dekat sini lepas saya ketuk-ketuk boleh nampak ada sedikit kotoran terkeluar dan ada satu kacang. Untuk Hurricane C11 Pro, saya agak struggle sikit nak vacuum. Saya ambil masa yang lama untuk vacuum semua serbuk dan makanan kucing dan kacang untuk naik. Of course, saya guna power number 2. Boleh nampak dekat sini selepas saya ketuk-ketuk, banyak kacang turun balik. Untuk vacuum Dima VC01 Max, vacuum ni tiada berus untuk menolong vacuum ni tarik habuk-habuk naik ke atas. So agak struggle. Dekat sini saya tak berjaya vacuum habuk-habuk ni, kotoran ni naik ke atas. Tapi jangan risau, untuk vacuum ni saya ada buat banyak test lain dekat dalam video dia. Jangan lupa tengok nanti ya. Ini DBRD 18. Di sini saya kena angkat-angkat jugalah dia punya floor brush kan. Kalau tidak tak masuk, susah sikit nak masuk. So nampak saya agak struggle lah buat ulang-ulang banyak kali untuk vacuum semua saya punya makanan kucing dan kacang naik.
Lebih kurang macam hurricane juga, bila ketuk-ketuk banyak yang turun balik. Ini Coven K9. Vacuum ni memang tiada masalah untuk menarik semua kotoran-kotoran yang saya buat tu. Memang puas hatilah saya guna vacuum ni. Sekarang kita teruskan vacuum atas kapet pula. Vacuum Philips FC6901 ni nampak macam susah sikit nak vacuum atas kapet, bulu-bulu kapet yang panjang. Kalau bulu kapet tu panjang sangat, ia akan keluar error ya. Kalau boleh dekat rumah jangan ada kapet yang terlampau panjang macam ni. Walaupun struggling, saya amat berpuas hati dengan results dia. Sikit je yang tinggal. Kane VC9679 pun mengalami kesukaran juga untuk vacuum di atas kapet yang tebal macam ni. Kalau korang ada kapet yang tebal-tebal macam ni kan, paling senang nak cuci ialah dengan kepuk-kepuk kepuk-kepuk je kat luar rumah. Dan kalau kita nak vacuum kapet, kita kena guna power number 2 lah, power yang paling tinggi. Dekat sini boleh tengok ada banyak lagi serbuk yang tertinggal dekat bawah. Untuk Coven K6 pun agak struggle juga. Saya guna power number 2. Tapi apa-apa pun ia taklah tersangkut kan dekat dengan bulu-bulu tebal ni. Saya ambil masa lama jugalah nak vacuum untuk memberikan hasil terbaik dalam test ni. Boleh tengok banyak ni yang tinggal. Ini vacuum Hurricane C11 Pro. Of course saya guna power yang nombor 2. Penat jugalah nak vacuum semua serbuk-serbuk yang saya tabur tadi untuk mendapatkan hasil ujian yang terbaik kan. Dapat tengok dekat sini banyak yang masih tertinggal dekat bawah. Ini vacuum Dima VC01 Max. Vacuum ni tak ada berus. So jom kita tengok boleh ke dia vacuum dengan baik dekat atas kapet bulu tebal. So boleh tengok dekat sini ada banyak juga yang tertinggal dekat bawah. Untuk DBR di 18 ni, dia punya keputusan macam okey jugalah. Ada sedikit sahaja serbuk yang tertinggal dekat bawah. Untuk Coven K9, dia punya berus ni tak sesuai untuk berus kapet tau. Kalau nak berus kapet, sepatutnya awak kena tukar dia punya berus dia. Dalam video ni saya tak tukar lah sebab saya guna original part ya, daripada packaging. Walaupun tak sesuai untuk kapet, saya rasa okey jugalah result dia. So boleh nampak tak
perbandingannya dekat sini. Ini point yang saya bagi untuk powder and grain on hard floor. Maaf yang saya terpaksa bagi di VC 01 Max telur ayam. Ini pula ialah vacuum test 2 powder and grain on carpet. Results dia Philips dapat nombor 1 ya. Sekarang kita masuk ke bahagian tangle test. Kita tengok Philips dulu. Untuk Philips ni berus dia kan complicated. So kalau tangle bulu panjang macam ni memang dia tak boleh vacuum masuk lah. Dia akan sangkut kepada berus-berusnya. So saya test setakat bulu pendek saja, bulu panjang saya tak test. Banyak tu je yang masuk dalam dia punya bin. Untuk Kin VC 9679 sama juga macam Philips, dia punya berus akan tersangkut dengan tangle-tangle yang panjang. Coven K6, ia tiada masalah dengan bulu pendek dan gumpalan bulu pun tiada masalah. Cuma ia ada masalah dengan bulu yang terlampau panjang. Boleh tengok banyak juga yang dia dapat vacuum naik. Hurricane C11 Pro okey juga dia punya keputusan. Dia boleh vacuum naik semua bulu-bulu pendek. Yang gumpalan pun tiada masalah, boleh naik ke atas. Cuma bulu yang panjang-panjang sangat sangkut juga dekat dia punya berus. Banyak juga hasilnya di dalam bin dia. Untuk di VC 01 Max, ia tiada berus, so memang tak ada masalah tersangkut. Tapi kan masalahnya untuk vacuum ni, dia punya valve kecil tau yang kat dalam tu, yang ni kat dalam tu. So apa yang terjadi ialah kita punya sample test kita tersangkut dekat valve. So kita nak kena korek pula. Sama jugalah kalau saya vacuum bulu kucing saya kan, memang tersangkut lah dekat situ. Untuk DBR D18 ni results dia average je. Sama juga macam yang lain sebab dia ada berus kan. So memang dia akan tersangkut lah dengan bulu-bulu yang panjang. Untuk Coven K9 ni kita pun dah tahu ia ialah tangle free vacuum. So memang tak ada masalah lah kalau kita nak vacuum benda-benda macam ni. Ia pun tak ada masalah, tak ada tersangkut dekat valve ke, dekat dalam tube ke apa. Semuanya naik ke atas dekat dalam dia punya bin. Ini adalah markah yang saya bagi untuk tangle test. Kita dapat tengok Coven menang untuk test ini. Sekarang kita teruskan dengan low profile test. Dekat sini saya nak vacuum kotoran dekat bawah roda tu yang tinggi dia hanya 7 cm sahaja. Untuk vacuum Philips FC6901, ia punya berus besar, so agak susah lah kita nak maneuver dia dekat bawah tu. Tapi memang tiada masalah, memang semua habuk-habuk tu naik di vacuum lah. So memang bersih lah kita punya permukaan lantai. Untuk vacuum Kin VC 9679 memang tiada masalah juga untuk vacuum dekat bawah-bawah. Dapat tengok dekat sini senang sahaja. Saya nak gerak-gerakkan ia ke kiri dan ke kanan. Cuma sangkut sikit lah sebab ia terlampau rendah kan untuk vacuum ni. Coven K6 pun tiada masalah untuk vacuum dekat bawah permukaan. Cuma sangkut sikit lah dekat bahagian tengah kerusi tu. Saya kena vacuum daripada banyak arah. Permukaan lantai bersih selepas di vacuum. Hurricane C11 Pro pun boleh vacuum dengan baik dekat bahagian bawah-bawah dan senang sahaja nak maneuver dia, tidak perlu tukar-tukar arah banyak. Dekat situ saja saya boleh vacuum semua. Untuk di VC 01 Max, dia punya floor head dia kecil, so memang saya boleh maneuver. Tapi masalahnya
saya kena mengambil masa yang lama untuk vacuum sampai bersih berbanding dengan vacuum-vacuum yang lain yang ada berus. Dibiar di 18, okey, boleh berus dekat bawah kerusi ni. Dia boleh masuk dekat tengah tu. Tak perlu saya nak tukar arah banyak-banyak. Okey, satu arah saja saya boleh vacuum semua. Sama juga dengan Covan K9, saya boleh vacuum dekat satu arah saja, saya boleh vacuum semua sampah-sampah yang saya buat tadi. Tak perlu tunggu lama, sekejap saja dah bersih. Ini markah yang saya beri untuk low profile test. Sekarang kita masuk ke bahagian crevice test. Dalam test ni, saya masukkan serbuk ke dalam celah 1 cm, mewakili bahagian-bahagian celah dah dekat rumah kita. Vacuum Philips FC6901 dapat vacuum dengan baik lah. Dalam ujian ni, saya hanya guna takat speed 2 saja. Vacuum Kin VC9679 pun dapat vacuum dengan baik. Dalam ujian ni, saya menggunakan speed number 2. Covan K6 dapat vacuum dengan baik hanya menggunakan speed number 1. Vacuum Hurricane C11 Pro pun dapat vacuum dengan okey lah, tapi saya menggunakan speed number 2 dan saya kena stay dekat bahagian kotoran di celah tu lama, baru ia boleh vacuum sampah tadi naik ke atas. Dekat sini kita boleh tengok ada sedikit lagi sisa yang tertinggal. Vacuum di Mavisi 01 Max tidak dapat vacuum dengan baik di bahagian celah. Saya terpaksa bekerja keras sikit untuk mendapatkan hasil ujian yang terbaik. Dekat sini kita boleh tengok ada banyak lagi sisa yang tertinggal. Dibiar di 18 tiada masalah, ia boleh vacuum dengan baik di bahagian celahan. Covan K9 pun tiada masalah untuk vacuum di bahagian celahan. Cuma ada sedikit sisa dekat bahagian celah ni yang tertinggal. Ini adalah markah yang saya bagi untuk ujian crevice. Sekarang kita masuk ke bahagian corner test. Dalam ujian ni saya nak cari vacuum terbaik yang boleh vacuum di bahagian corner, terutama sekali di bahagian tangga dan bucu-bucu di tepi dinding. Vacuum Philips FC6901 ni, oleh sebab ia punya brush motorized brush dia besar, so kalau bahagian dekat tepi-tepi ni dia akan ada gap lah dalam 5 cm macam tu kan. So kita kena betul-betul maneuver lah untuk mendapatkan hasil yang terbaik. So kalau dalam real life kan, macam mana kita nak cuci dekat bahagian bucu ni? Dekat sini saya cadangkan kita guna apa tau? Penyapu. Kita guna penyapu je, okey? Untuk vacuum Kin VC9679 ni memang akan ada tertinggal sedikit abuk lah, sisa lah dekat bahagian bawah, dekat hujung bucu tu. Vacuum Covan K6 ni memang boleh, sebab dia punya head tu, dia punya motorized brush tu kecil, so memang senang sikit lah ia nak vacuum dekat bahagian bucu-bucu. Vacuum Hurricane C11 Pro, ia tak berapa baik untuk vacuum di bahagian bucu-bucu, ada tertinggal banyak sisa dekat tepi ya. Untuk vacuum di Mavisi 01 Max, lebih kurang sama juga dengan Hurricane tadi. Ada sedikit sisa yang tertinggal dekat tepi. Macam tu, okey. Untuk vacuum DBRD 18, dia punya results dia ialah sederhana lah. Dia tidak dapat membuat kerja yang baik sangat dan dia juga taklah teruk sangat. Ia dekat bahagian tengah-tengah. Sama juga dengan Covan K9 ni, sebab dia punya kepala besar dan dia ada gap dekat tepi-tepi berus tu, so susah dia nak vacuum dekat bahagian tepi-tepi sini. Sebaiknya kalau bahagian macam ni, tadi kan saya cakap guna penyapu. Kalau tak nak guna penyapu, kita boleh guna dia punya crevice head. Kita tukar head dia, yang tools yang dibagi tu, yang nama crevice tu, kita guna yang tu. Ini adalah markah yang saya beri untuk ujian H corner test.
Sekarang kita masuk ke bahagian ujian handling. Untuk vacuum Philips FC6901, saya memang suka guna vacuum ni sebab vacuum ni senang saya nak cuci dekat bahagian bawah sofa saya. Saya berasa amat selesa menggunakan vacuum ni walaupun saya guna lama. Vacuum Kin VC9679 pun tiada masalah. Saya juga amat suka menggunakan vacuum ni. Tapi dekat bahagian bawah tu saya mengalami kesukaran sikit sebab kadang-kadang tak bersih. Untuk Coven K9 pun saya selesa menggunakan vacuum ni, tiada masalah. Guna lama pun tak sakit tangan. Dari segi penggunaan handling, memang tiada masalah lah untuk saya menggunakan. Kalau Hurricane kita boleh bengkok-bengkok, tak perlu nak tunduk-tunduk. Kalau Dima macam biasa kita kena tunduk-tunduk dekat bahagian bawah kerusi. Untuk DBR D18 pun okey, kita boleh guna dia sampai habis bateri, tak sakit tangan. Untuk Coven K9 ada pressure sikit dekat bahagian handle. Saya tak selesa guna vacuum ni lama-lama. Ini adalah markah yang saya bagi untuk ujian handling. Last sekali, jom kita tengok dirt removal dan maintenance. Untuk vacuum Philips FC6901 ni, memang kita nampak macam leceh tau, kena guna dua tangan kan, nak tepuk-tepuk lah apa. Tapi sebenarnya, ia paling senang sekali. Kita tak perlu guna jari tau untuk buang sampah dia. Untuk kin, kita boleh terus klik dan kena ketuk-ketuk jugalah. Dan kalau ada habuk yang macam bulu-bulu tu, kena korek dengan tangan, ya. Sama juga dengan Coven K6 ni, hanya klik dan ketuk-ketuk sikit untuk sampah keluar. Dan kadang-kadang kena korek juga kalau ada bulu-bulu dan yang terlekat dekat dalam. Untuk Hurricane C11 Pro, boleh tengok dekat sini, habuk ni selalunya akan terlekat dekat bahagian atas tu, nampak tak? Untuk vacuum ni memang kita boleh klik je dekat button merah tu bagi keluar, tapi sebenarnya dia tak nak keluar, dia akan ada habuk yang tersangkut dekat bahagian filter ke atas. Saya akan buka bahagian filter yang dekat atas ni dan saya akan buang sampah daripada atas macam ni. So untuk vacuum ni setiap kali saya akan bukalah dia punya bin ni, saya akan buka semua. Untuk Dima VC01 Max ni memang tiada button apa-apa untuk keluarkan sampah, memang kena buat macam ni. Dan kena pastikan ada macam bekas lah untuk sambut sampah. Kalau tak, sampah boleh berkeliaran, jatuh bersepah atas lantai, okey? DBR D18 memang klik je button tu, dan of course kadang-kadang kita kena tarik sampah yang terlekat dekat dalam. Coven K9 pun sama, tarik je button tu dan sampah pun keluar. Sama juga ini saya kena tarik juga sampah kalau ada yang terlekat dekat dalam. Untuk bahagian ni saya bagi markah penuh kepada Philips FC6901 sebab memang senang sangat maintenance dia. Kita dah habis, sekarang kita tengok pemenangnya. Nombor 1 jatuh kepada Philips FC6901. Nombor 2 ialah Coven K6 dan nombor 3 Coven K9. Tahniah semua. Ini adalah markah kesemuanya. Total marks ialah 27. Kak Azhar harap korang enjoy watching this video dan mendapat manfaat daripada video yang Kak Azhar buat ni. Jangan lupa subscribe supaya Kak Azhar boleh buat lagi video yang macam ni. Setakat ini sahaja. Jumpa lagi. Bye-bye.